Lấy sao phải khe lẹt đùa đùa thế gần kì quá. Đấy chẳng phát năng còn cao lên không nhé. Yo là bạch tỷ lao đi một chiều mà nà mà yuang. Là bà nhạc nên đã đô, bà hãy sử dụng đã đô. Rồi đàn đã đô. Hoa dù lắm. Aku mencari barang buruk hitam ni. Tapi kuali, panci, aku pun cecik, pek karton, aku pun cecik kan. Aku lah hasil ni. Gosok aku dia kan. Tak ajak lo kini dia kan. Dia ajak jaki lah. Oh, hebat dia apa? Den weh. Baru tu ada? Eh, weh, iya weh. Ancak lo warnanya. Tunggu kak. Neko. Nak boleh lepas gang itu dah. Betul ni baru lo. Ah, memang. Gerawan luak banyak. Gerawan. Yo. Dah, lo salah lah. Ah, bukan kono ni dah. Ah, telah tepi kawan lah. Ah, ditunggu dah sekolah dah. Eh, iya kan mah payapu kiri kopi. Sembarang muda eh lah. Ke Hong Kong. Netherland. Sembarang muda lah. Singapura. Adi. Arab. Ah, ya pelah. Tepi lah. Tunggu dah tadi dah. Adi. Si, si. Cewek cantik, pasal aku dah tip baru ni. Oh, iyo mah. Oh, iyo, iyo. Kon, pergi main-main lah, kon. Aku cakap, kon. Oh, ya, boleh tu baru, sekejap pergi main-main ni. Mayat lah, kau. Tengok orang berdua dah. Mah, mungkin yang boleh tu baru. Iyo, dah jatuh main-main. Apa kakak, dah, iyo, leh. Ayat boleh orang berdua. Alah, pergi main-main lah. Alah, alah, alah. Bila orang ni notu, leh. Nah, sila, kita tamu dulu lah. Alah, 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 alah. Lah, kamu apa ini, kau? Iyo, tak, ni, kau tak apa-apa, kan? Saya orang berkata-kata begitu. Mana kecayu ini? Tak, gila. Cari susu apa? Bau tu. Untuk karton. Karton ni. Karton lah. Ah, mayak tak gila. Eh, deket gua. Ya, uak lah tersuruh. Ya. Ah, payah lah. Ya. Mayat! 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 Wah, mayat ni. Mayat! Kemanya? Mayat! Mayat! Woi! Lasa kampung lu orang yang dibawa. Ha? Kamu bawa apa? Ha? Masa rami asa kampung yang bawa apa? Kemana kau? Awak pergi nambang ma. Dah, dah lu nambang kutu tu awak. Gua balik tu nak. Bila lu bawa bantik auto kau? Untuk beli rokok. Oh, Allah. Habis turunlah sedekah kau. Nak amuah lah kena turun. Eh, ayah ada barang buruk. Surai lah ada orang. Adalah safety ni kau payah. Tak, kau ada. Wah, anglim. Alah, ayah. Turun lah, turun lah. Belem lu. Alah, terompah tinggal lah. Terompah tinggal lu. Ici apa baru. Isu lu kat terompah nak utuhnya punya. Eh, kacau ni. Payah. Tema terompah tadi ya. Kelem ni lah. Pemandu dia. Elong mak kalian di nota. Ini pandai celah. Jangan sedih. Jangan sedih. Dek, Iqbal. Biar awak mandi, Ma. 2, 1, action. Eh bang, enggak. 3, 2, 1,
Action. Action. Kon, main-main lah kon. Apa cara kon? Maya beli auto baru. Action. Kon pi main lah kon. Apa cara? Maya jadi main. Ini beli auto baru. Maya nak aku. Yang lima buru dah. Iyo tu. Iyo. Kat. Satu, dua, tiga. Bye bye, old time.